Hello semua, selamat datang ke channel saya. Hari ini saya ingin berkongsi dengan anda resepi durian basque cheesecake. Kek ini tidak perlu pengenalan kerana ia sudah terlalu popular pada masa ini. Kepada penggemar durian, pasti anda suka dengan resepi ini. Rasa duriannya yang sangat padu, lembut dan cair di tengahnya memang garanti sedap. Mari kita lihat resepinya. Berikut adalah bahan-bahannya. Sila timbang dan sukat dengan betul ya. Sukatan yang betul dan tepat adalah amat penting untuk membuat kuih. Di sini saya menggunakan durian D24. Ianya sangat lemak dan manis. Saya menggunakan thicken krim dalam resepi ini. Anda boleh menggunakan whipping cream juga. Langkah pertama, kita kisar dulu durian ini menggunakan blender. Setelah selesai, kita simpan dulu ke tepi. Masukkan cream cheese ke dalam mangkuk. Pastikan semua bahan dalam suhu ruang. Pukul cream cheese selama 1 minit atau sehingga hampir mengembang. Kemudian, masukkan gula icing. Pukul adunan sehingga sebati dan kembang. Tambahkan kelajuan pengisar dan pukul sampai ianya betul-betul sebati. Bersihkan tepi mangkuk supaya adunan semuanya digaul dengan rata. Seterusnya, masukkan durian. Pukul dan gaul semula adunan supaya ianya sebati. Nah, yang ini tidak perlu dipukul terlalu lama ya. Seterusnya, masukkan telur. Masukkan telur sebiji demi sebiji. Kemudian, masukkan tepung jagung. Pukul sehingga rata. Kemudian, masukkan garam. Gaul semuanya hingga sebati. Bersihkan tepi mangkuk dan gaul sehingga rata. Akhir sekali, masukkan krim. Krim tidak perlu dipukul terlalu lama. Hanya gaul sehingga semua adunan sebati. Aduk rata adunan sebelum kita masukkan ke dalam loyang. Di sini saya menggunakan loyang 20 cm. Pastikan loyang dibalut dengan baking paper dan dioleskan dengan mentega atau minyak. Tuang ke semua adunan ke dalam loyang. Hentakkan loyang ke meja untuk menghilangkan air pockets. Bakar adunan 200 darjah Celsius selama 30 ke 35 minit untuk mendapatkan tekstur yang lembut. Kek akan bergoyang setelah dibakar. Biarkan kek dingin beberapa jam sebelum dikeluarkan daripada loyang. Oleskan sedikit piping jelly untuk mendapatkan permukaan yang berkilat.
Saya harap anda suka dengan resipi ini. Terima kasih kerana telah menonton. Sila like dan subscribe dan jumpa anda ke video yang berikutnya.